Pengajaran pada kali ini berkaitan dengan tajuk ungkapan dan persamaan kuadratik. Subtajuk untuk tajuk ini adalah berkaitan menentu ataupun mencari ciri-ciri persamaan kuadratik. Yang kedua, menulis persamaan kuadratik dalam bentuk am. Pengenalan kepada tajuk ini adalah menerangkan bagaimana mengenal pasti persamaan kuadratik dalam satu anu dan menulis persamaan kuadratik dalam bentuk am, iaitu ditulis dalam bentuk AX berkuasa 2 tambah BX tambah C sama dengan sipar. Untuk menentukan sesuatu persamaan kuadratik, mesti memenuhi ketiga-tiga syarat yang berikut. Yang pertama, hanya terdapat satu anu. Yang kedua, kuasa tertinggi pada anu berkenaan mestilah 2. Yang ketiga, mesti mempunyai suatu kesamaan. Contoh persamaan kuadratik yang diberi di sini adalah 3X berkuasa 2 tolak 2X tambah 5 sama dengan sipar. Contoh 1, nyatakan sama ada setiap yang berikut ialah persamaan kuadratik dalam satu anu atau tidak. Dua soalan dikemukakan di sini. Soalan A berbunyi 6X berkuasa 2 sama dengan 13X. Manakala soalan B, 3P berkuasa 2 tolak 5P tambah 1. Jadi apabila kita merujuk kepada soalan A, jawapan yang boleh diberi adalah ya, iaitu 6X berkuasa 2 sama dengan 13X dikenali sebagai persamaan kuadratik. Manakala untuk soalan B pula, 3P kuasa 2 tolak 5P tambah 1 merupakan bukan persamaan kuadratik. Dia dikenali sebagai ungkapan kuadratik. Jadi saya menulis di sini jawapan dia tidak, kerana persamaan kuadratik mesti mempunyai suatu kesamaan. Manakala contoh 2 pula, nyatakan sama ada setiap yang berikut ialah persamaan kuadratik dalam satu anu atau tidak. Jadi untuk soalan A di sini yang berbunyi M kuasa 2 tolak 2MN tolak 15 sama dengan sipar merupakan bukan satu persamaan kuadratik. Saya memberikan jawapan tidak. Disebabkan apabila kita melihat persamaan berkenaan, dia mempunyai dua anu, iaitu anu yang pertama M, anu yang kedua adalah N. Untuk soalan B pula, dia juga merupakan bukan persamaan kuadratik, sebab apabila dikembangkan, 1X berkuasa 2 tambah X sama dengan 6, dia akan melahirkan persamaan berbentuk X berkuasa 3 tambah 1 sama dengan 6X berkuasa 2. Jadi di sini untuk jawapan soalan B pun saya menulis perkataan tidak sebagai jawapan, disebabkan kuasa tertinggi pada X yang terdapat di sini adalah 3, bukan berkuasa 2. Contoh 3 merupakan satu contoh bagaimana menukarkan persamaan kuadratik yang diberi dalam bentuk am. Jadi soalan yang diberi di sini adalah soalan yang berbunyi, tuliskan persamaan kuadratik 3M tolak 2 sama dengan 1 tolak 2M berkuasa 2 dalam bentuk am. Jadi jawapan yang boleh diberi, 3M tolak 2 sama dengan 1 tolak 2M berkuasa 2. Kita pindahkan kedua-dua sebutan di sebelah kanan ke sebelah kiri. 1 apabila bawa ke kiri jadi tolak 1. Tambah 2M kuasa 2 bawa ke kiri jadi tambah 2M berkuasa 2 sama dengan sipar. Kemudian kita memudahkan soalan ini, kita dapatlah 3M tolak 2 tolak 1 tolak 3 tambah 2M berkuasa 2. Dan untuk memberikan jawapan dalam bentuk am, sebutan yang depan yang berada di sebelah kiri disusun balik semula. Bawakan tambah 2M berkuasa 2 ke hadapan, bawakan 3M ni ke tengah dan pindahkan tolak 3 ke belakang sekali. Jadi jawapan bentuk am yang diperolehi adalah 2M berkuasa 2 tambah 3M tolak 3 sama dengan sipar. Dan tanda plus, tanda tambah yang berada di hadapan 2 boleh dihilangkan. Contoh 4 berbunyi, tuliskan persamaan kuadratik 2X tolak 3 darab 3X tambah 2 sama dengan 1 dalam bentuk am. Langkah pertama yang perlu dibuat, kita harus mengembangkan dengan begitu cermat dan teliti dua ungkapan linear yang berada di sebelah kiri. Jadi kita tulis 2X darab 3X tambah 2, tolak 3 letakkan di luar, tuliskan sebutan 3X tambah 2 di sebelah belakang bersamaan dengan 1.
Kemudian kita lakukan proses kembangan di sebelah hadapan dan proses kembangan di sebelah belakang. 2X tak darab 3X melahirkan 6X berkuasa 2. 2X darab tambah 2 melahirkan tambah 4X. Tolak 3 darab 3X melahirkan 9X. Tolak darab tambah dapat tolak. 3 darab 2 dapat 6 bersamaan 1. 6X berkuasa 2. 4X tolak 9X diselesaikan memperolehi jawapan tolak 5X. Tolak 6 bersamaan 1. Kemudian kita pindahkan 1 yang berada di sebelah kanan ke sebelah kiri untuk melahirkan persamaan 6X berkuasa 2, tolak 5X, tolak 6, tolak 1 bersamaan sifar. Kemudian dipermudahkan 6X kuasa 2 tolak 5X, tolak 6, tolak 1 melahirkan tolak 7 bersamaan sifar. 6X kuasa 2 tolak 5X, tolak 7 sama dengan sifar dikenali sebagai bentuk am persamaan kuadratik. Contoh 5 pula berbunyi tuliskan persamaan kuadratik X berkuasa 2 bahagi 4 tolak X bahagi 2 sama dengan 1 per 3 dalam bentuk am. Untuk soalan ini, langkah yang pertama kita mendapatkan faktor sepunya untuk 4, 2 dan 3. Faktor sepunya untuk 4, 2 dan 3 adalah 12. Jadi kita mendarabkan 12 dengan ketiga-tiga sebutan pada soalan berkenaan. 12 darab dengan X kuasa 2 bahagi 4, tolak 12 darab dengan X bahagi 2, 12 darab dengan 1 bahagi 3. Kemudian diringkaskan ketiga-tiga sebutan untuk melahirkan 3X berkuasa 2, tolak 12 bahagi 2, 6X, 12 bahagi 3 dapat 4. Dan kita bawa 4 ke sebelah kiri untuk mendapat 3X berkuasa 2, tolak 6X tolak 4 sama dengan sifar. 3X kuasa 2 tolak 6X tolak 4 sama dengan sifar merupakan persamaan kuadratik dalam bentuk am. Kesimpulan yang boleh dibuat berdasarkan pengajaran pada kali ini dibahagikan kepada dua keadaan. Yang pertama, persamaan kuadratik dalam satu anu ialah kesamaan yang melibatkan ungkapan kuadratik. Contoh yang boleh diberi, contoh yang pertama, 6X kuasa 2 tolak 15X tambah 1 sama dengan sifar. Contoh yang kedua, dalam kurungan M tolak 1 berkuasa 2 sama dengan 25. Dua contoh yang diberi ini merupakan contoh persamaan kuadratik dalam satu anu. Yang kedua, kesimpulan yang kedua yang boleh diberi, persamaan kuadratik dalam bentuk am adalah persamaan kuadratik yang berbentuk ataupun yang dinyatakan yang ditulis dalam keadaan AX berkuasa 2 tambah BX tambah C sama dengan sifar, di mana A tidak boleh mengambil nilai sifar.